sejak 16 Mac 2020 sejak 16 Mac 2020 saya bagi semua lah. Dia tanya korenti, saya bagi semua. So, 9 telah meninggal dunia, iaitu satu pegawai kanan dan 8 anggota. Ini disebabkan COVID. Dan kes-kes yang melibatkan ahli keluarga pula, ikut tempoh masa ni ada sama 3 orang ahli keluarga. Keseluruhan bilangan pegawai dan anggota yang positif pada 15 hari bulan semalam, 15 hari bulan yang di quarantine kerana positif adalah seramai 331 orang. Mana kedudukan semasa lah. Manakala yang di quarantine, di quarantine saja, bukan di positif, mungkin kontak rapat dan sebagainya, ada seramai 312 orang. Dan keseluruhan pegawai kanan, pegawai awam dan ahli keluarga yang disahkan positif sejak 16 Mac, sejak daripada 2020 dulu sehingga ke 15 hari bulan semalam, adalah seramai 910 orang. Dan yang di quarantine, yang diarahkan quarantine adalah seramai 4,300.